Tak pernah lagi aku dengar orang main dadah boleh jadi doktor pakar. Selalunya mencatut ni mesti masuk penjara. Kalau gila tu tak menyusahkan orang, no hal lah. Ni habis orang keliling jadi mangsa. akibat dendam yang lama terpendam Seorang pemandu jengkaut maut dalam keadaan mengerikan selepas ditetak bertubi-tubi dengan parang oleh sepupunya sendiri di Kampung Kok Bedullah, Tumpat malam semalam. Malam Jumaat 24 Oktober 2025, Kampung Kok Bedullah Tumpat Kelantan bertukar menjadi saksi mimpi ngeri apabila seorang bapa tunggal ditemui mati dalam keadaan mengerikan di hadapan rumahnya. Mangsa, Mamat Suhairi Hashim 46 tahun, bekerja sebagai pemandu jengkaut, mati akibat ditetak berulang kali. Kejadian berlaku kira-kira jam 11 malam ketika Muhammad Suhaidi sedang membersihkan jengkaut di kawasan berhampiran rumah ibunya. Serangan dipercayai dilakukan oleh seorang lelaki yang juga merupakan sepupunya sendiri berusia 45 tahun lebih menyedihkan insiden tragis ini disedari dan disaksikan sendiri oleh ibu mangsa Wan Salma Wan Said 68 tahun Wan Salma berkata ketika kejadian dia sedang bersiap untuk tidur sebelum terdengar jeritan anaknya dari luar rumah suara anaknya yang menjerit Allah Allah lebih 20 kali membuatkan dia segera bangun untuk melihat apa yang berlaku Wan Salma bertanya dari tingkap kamu bergaduh dengan siapa pula Hairi tetapi mangsa tidak menjawab. Bimbang sesuatu berlaku. Dia bergegas keluar menuju ke kawasan tempat anaknya bekerja. Ketika itu suasana sangat gelap dan matanya pula rabun. Dalam samar cahaya, Wan Salma melihat kelibat seorang lelaki berdiri berhampiran jengkau lalu menyangka itu anaknya. Namun sangkaannya meleset apabila lelaki itu bersuara, Aku buat anak kamu begini kerana dia telah tularkan anak aku sebelum berlalu sambil membawa parang Wan Salma hanya mampu terpaku seketika sebelum melangkah ke arah tubuh anaknya yang terbaring berlumuran darah darah memenuhi tanah dan anggota badan anaknya cedera parah tangan kirinya putus menurutnya lagi Muhammad Suhairi mengalami luka mendalam pada pipi, bahu, belakang badan serta kepala dia menjerit memanggil anak-anaknya yang lain yang tinggal berdekatan untuk datang membantu namun semuanya sudah terlambat anak lelakinya itu telah pun tidak bernyawa Serangan dipercayai dilakukan menggunakan sabit panjang berdasarkan kesan kecederaan ditemui di lokasi kejadian. Penduduk kampung yang mendengar jeritan kemudian bergegas ke tempat kejadian, namun suspek telah pun melarikan diri ke rumahnya yang tidak jauh dari situ. Ketua polis daerah Tumpat, Assistant Commissioner Muhammad Khairi Syafiie mengesahkan kejadian ini dan memaklumkan pihaknya menerima panggilan kecemasan sekitar jam 11.30 malam. Polis bersama pasukan perubatan segera dikejarkan ke lokasi bagi pemeriksaan awal. Hasil siasatan awal mendapati mangsa ditetak bertubi-tubi menggunakan senjata tajam. Mangsa mengalami kecederaan parah di bahagian kepala dan tangan kiri terputus. Kesan darah juga ditemui di sekitar kawasan mencuci jengkaut. Malah tangan kiri mangsa boleh dilihat dengan jelas terpelanting tidak jauh daripada mayat mangsa. Mayat mangsa dibawa ke hospital tumpat untuk proses bedah siasat. Pihak forensik mendapati punca kematian adalah akibat kecederaan parah di kepala dan pendarah melampau. Bedah siasat dijalankan pada pagi Sabtu oleh pakar forensik hospital berkenaan. Polis berjaya menahan suspek tidak lama selepas kejadian. Suspek ditahan di rumahnya. Penahanan dibuat oleh anggota Bahagian Siasatan Jenayah IPD Tumpat. Siasatan mendapati suspek mempunyai hubungan kekeluargaan dengan mangsa. Isterinya merupakan sepupu kepada Muhammad Suhairi. Polis tidak menolak kemungkinan kes ini berpunca daripada dendam lama yang akhirnya mencetuskan tragedi berdarah ini. Mahkamah Majistret Pasir Mas membenarkan permohonan reman terhadap seorang lelaki yang disyaki terlibat kes bunuh pemandu jengkaut yang ditemukan dengan kesan tetakan di kampung Kok Bedolah, Kelantan semalam. Perintah reman selama tujuh hari itu dikeluarkan Majistret Wan Ashrul Afham Muhammad Azmi bermula hari ini hingga 31 Oktober. Siasatan lanjut mendapati suspek menyimpan perasaan tidak berpuas hati terhadap mangsa kerana mendakwa mangsa telah menyunting dan menularkan video anak perempuannya dalam keadaan tidak senonoh. Selain itu, turut ada unsur pertikaian tanah pusaka keluarga. Malah, suspek sendiri mengaku berat dan bertindak melulu tanpa kawalan diri. Benda ni lebih terang apabila hasil ujian saringan air kencing terhadap suspek mendapati dia positif dadah jenis metafetamin. Boleh percaya pengaruh dadah turut menjadi punca suspek hilang kawalan sehingga tergama mak menetak sepupunya sendiri dalam keadaan kejam. Bak kata orang utara, orang yang main taik dadah ni memang tak kenal sedara. Untuk pengetahuan korang, suspek yang berusia 45 tahun itu bekerja sendiri dan tinggal tidak jauh dari rumah mangsa. Polis menahan remah lelaki tersebut selama 7 hari bermula 25 Oktober bagi membantu siasatan di bawah Seksyen 302 Kanun Kesiasaan Kerana Membunuh. Seksyen ini memperuntukkan barang siapa melakukan kesalahan membunuh hendaklah disabitkan dengan kesalahan membunuh dan dihukum mati. Namun hakim kini diberikan budi bicara penuh untuk menentukan sama ada tertuduh akan dihukum mati atau penjara sepanjang hayat. Mahkamah juga mempunyai kuasa untuk mengenakan hukuman sebatan tidak melebih 12 kali bergantung pada berat kesalahan dan keadaan kes. Perintah reman dikeluarkan oleh Majlisik Wan Ashrul Afah Muhammad Azmi di Mahkamah Majlisik Pasir Mas pada pagi Sabtu. Suspek dibawa dengan kawalan ketat oleh pegawai IPD Tumpat untuk proses permohonan reman itu. Sementara itu, jiran mangsa Abdul Rahman Chek Mat 53 tahun berkata, Muhammad Suhairi dikenali sebagai seorang yang rajin bekerja. Dia memang selalu jaga mak dia. Tiap malam lepas kerja dia bersihkan jengkau depan rumah. Abdul Rahman berkata, hubungan antara mangsa dan sepupunya itu sebelum ini kelihatan baik. Namun beberapa bulan lalu mereka dikatakan bertegang urat mengenai isu sempadan tanah warisan yang melibatkan keluarga besar mereka di kampung tersebut. Menurut sumber polis, semakan awal mendapati mangsa tidak mempunyai sebarang rekod jenayah manakala suspek mempunyai satu rekod lampau berkaitan dadah kedua-duanya berasal dari kampung Kok Bedolah dan sudah lama menetap di situ Muhammad Zaidi Hashim adik mangsa berkata pada petang sebelum kejadian Muhammad Suhari dilihat sedang mengorek tanah di kawasan berhampiran rumah ibunya bagi menyiapkan kerja yang belum selesai menurut ahli keluarga arwah meninggalkan dua orang anak yang masih bersekolah sehari sebelum kejadian ibunya mendapati anaknya agak murung dan tidak ceria seperti biasa rupanya itu tanda dia akan pergi buat selama-lamanya. Pada petang 25 Oktober 2025, jenazah Muhammad Suhairi disolatkan di Masjid Mukim Kok Bedolah sebelum dikebumikan di tanah perkuburan Islam Mukim Kok Bedolah. Suasana pilu menyelubungi tanah perkuburan yang dihadiri ahli keluarga dan jiran tetangga. Begitulah kisah ini, kadang-kadang keluarga yang paling hampir menjadi duri dalam daging. Bak kata pepatah China, semua orang boleh kianati kita, tapi jangan family. Ingat ya adik-adik, jangan main dadah. Mula-mula je seronok, lama-lama jadi gila macam suspek, berhalusinasi yang bukan-bukan. Semoga Allah mengampuni dosa arwah. Al-Fatihah.